Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi Kami dari kumpulan 10 yang terlibat daripada 6 ahli kumpulan uh, Nama saya Norbagi Musika binti Muka Janago dan kami akan membentangkan kes rasuah Datuk Seri Hiltoyo Yang terlibat dalam penyalahgunaan kuasa oleh pemimpin tertinggi negeri Seterusnya, kita akan membincangkan biodata. Nama penuh beliau ialah Muhammad Datuk Hir Bin Toyo. Ia dilahirkan pada 6 Ogos pada tahun 1965 dan merupakan bekas Menteri Besar Selangor dan merupakan pemimpin UMNO Cawangan bagi Sungai Burung Timur. Kes rasuah. Datuk Hir Toyo didakwa uh, mendapatkan untuk diri dan isterinya Datuk Seri Zahra Kecil satu barang yang berharga iaitu dua lot tanah dan sebuah rumah di nombor 8 dan 10 Jalan Suasa 7 1L di Shah Alam daripada di Taman Sendirian Berhad melalui pengarahnya Syamsuddin Haryoni. Hartanah yang terletak di Seksyen 7 itu diperoleh dengan harga 3.5 juta sedangkan ia dibeli oleh di Taman pada 23 Disember 2004 pada harga 6.5 juta. Hukuman yang dikenakan, mahkamah menjatuhkan hukuman 12 bulan penjara serta memerintahkan harta terbabit dilucutkan hak kepada kerajaan Malaysia. Hukuman penjara dibuat mengikut Seksyen 165 Kanun Keseksaan. Perintah melucutkan hak Pel pula dibuat mengikut Seksyen uh, 36 1 Akta Pencegahan Rasuah Malaysia 1997 perbuatan itu didakwa dilakukan dalam keadaan Dr Muhammad Kir uh, mengetahui bahawa Sam uh, Sudin mempunyai hubungan dengan tugas rasmi beliau sebagai menteri besar Selangor pada ketika itu Dr Muhammad Kir yang menjawat jawatan menteri besar dari Ogos 2000 hingga Februari 2008 didakwa mengikut seksyen 165 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 2 tahun atau denda kedua-dua sekali jika sabit kesalahan. Kesan-kesan rasuah. Kesukaran mendapat pengiktirafan atau pensijilan. Apabila sesebuah organisasi terlibat dengan rasuah, proses audit dan pematuhan piawaian akan terganggu. Ini menyukarkan syarikat atau institusi mendapatkan sijil seperti ISO atau pengiktirafan profesional. Akibatnya, keyakinan pelanggan dan pelabur turut merosot. Kedua, melemahkan perpaduan sosial. Rasuah menyebabkan rakyat hilang kepercayaan terhadap pemimpin dan sistem. Apabila ada yang mendapat keistimewaan secara tidak adil, timbul rasa iri hati, dendam dan ketidakpuas hati antara kaum atau golongan dalam masyarakat. Ini menjejaskan perpaduan nasional. Ketiga, menurunkan kualiti hidup Apabila dana awam diseleweng, projek infrastruktur seperti jalan, sekolah atau hospital tidak dapat disiapkan atau dibina dengan baik. Akibatnya, rakyat terpaksa hidup dalam keadaan serba kekurangan sedangkan cukai terus dibayar. Ini menurunkan taraf hidup masyarakat. Keempat, mewujudkan budaya kerja toksik. Di tempat kerja, rasuah melahirkan budaya orang dalam dan pilih kasih. Individu yang rajin atau jujur tidak dihargai. Manakala yang pandai ambil hati atau memberi rasuah pula dinaikkan pangkat. Ini melemahkan semangat kerja dan mencemarkan integriti organisasi. Hai semua, nama saya Soen Yi. E. Nombor matri saya adalah 241220859. Hari ini saya akan berkongsi langkah mengatasi rasuah dalam kalangan masyarakat. Rasuah merupakan salah satu ancaman terbesar kepada kestabilan dan kemajuan negara. Ini bukan sahaja melemahkan sistem pentadbiran, tetapi turut memusnahkan kepercayaan rakyat terhadap kepimpinan. Oleh itu, beberapa langkah berkesan perlu diambil untuk mengatasi gejala ini. Langkah pertama ialah melaksanakan undang-undang tanpa prejudis. Ini bermaksud semua individu harus dikenakan tindakan undang-undang secara adil tanpa me mengira pangkat atau kedudukan. Sebagai contoh, Dato Sri Ketoyo, berkas Menteri Besar Selangor, telah disabitkan kesalahan rasuah dan dikenakan hukuman penjara. Kes ini merujukkan bahawa keadilan harus ditegakkan tanpa pilih kasih demi memastikan integriti sistem perundangan negara. Langkah kedua pula ialah melaksanakan dasar yang telus dan berakaudabiliti. Semua urusan kerajaan, terutamanya berkaitan dengan kewangan dan projek awam, haruslah dijalankan secara terbuka dan terus agar tidak memberi ruang kepada penyelewengan atau salah guna kuasa. Seterusnya, pendidikan kepada masyarakat tentang keburukan rasuah amat penting. Masyarakat perlu didedahkan dengan kesan buruk rasuah, bukan sahaja kepada ekonomi negara tetapi juga kepada generasi yang akan datang. Pendidikan ini wajar dimulakan sejak dari sekolah agar-agar agar, -agar, agar nilai-nilai murni dapat dipupuk sejak kerja lagi. Akhir sekali, kita perlu memperkukuh etika dan integriti individu. Individu yang beretika tinggi tidak mudah terpengaruh dengan godaan wang atau kuasa. Latihan dan budaya kerja yang menekankan kejujuran serta bertanggungjawab perlu diterapkan dalam semua sektor. Kesimpulannya, usaha membanteras rasuah memerlukan komitmen semua pihak. Jangan biarkan negara kita rosak kerana ketamakan segelintir individu. Bersama-sama kita bina negara yang bebas demi yang bebas rasuah demi masa depan yang lebih cerah. Sekian terima kasih. Rasuah bukan sekadar isu kewangan. Ia adalah isu maruah negara. Sebagai pemimpin, integriti mesti menjadi tunjang utama. Salah guna kuasa demi kepentingan peribadi perlu dielakkan sama sekali rasuah merosakkan imej negara dan menghakis kepercayaan rakyat. Ia mencetuskan ketidakadilan dan menyebabkan rakyat hilang keyakinan terhadap sistem. Oleh itu, undang-undang mesti dikuatkuasakan dengan adil dan saksama, tanpa pilih kasih. Keadilan mesti dilihat dan dirasai oleh semua lapisan masyarakat. Namun, penguatkuasaan sahaja tidak mencukupi. Kita juga perlu memperkukuh nilai etika dan moral dalam setiap individu. Tanpa kesedaran, dalaman undang-undang akan sentiasa dicabar. Jika rasuah terus berleluasa, kita bukan sahaja rugi dari segi kewangan, tetapi juga akan ketinggalan dalam pembangunan dan hilang daya asing daya saing sebagai sebuah negara maka semua kena sama-sama membina negara yang bersih, adil dan bebas daripada rasuah demi masa depan yang lebih gemilang untuk kita dan generasi akan datang. Rumusan yang dapat disimpulkan, kes rasuah Datuk Seri Ketua memberi gambaran jelas bahawa penyalahgunaan Kuasa dan keutamaan boleh menjatuhkan maruah seorang pemimpin. Ia juga menunjukkan kepentingan integriti, ketelusan dan penguatkuasaan undang-undang dalam membanteras rasuah demi kesejahteraan negara.